Kami mencari Clever Girl pertama Malaysia. Clever Girl, sebuah program reality game show yang mencari gadis-gadis berpengetahuan luas. Jika anda menepati kriteria berikut, hadirlah ke sesi uji bakat di lokasi dan tarikh yang tertera. Anda juga boleh mencalonkan rakan-rakan atau diri anda melalui hashtag CleverGirlTV3 di Instagram. Untuk maklumat lanjut, layari www.tv3.com.my/clevergirl. Adakah anda Clever Girl pertama Malaysia? Clever Girl di TV3.